Selamat datang ke kupasan kita. Hari ini, kita nak selami satu momen mungkin antara yang paling licik dalam sejarah Nusantara. Sebuah kisah pengkhianatan yang sangat epik yang akhirnya melahirkan sebuah empire yang begitu agung. Okey, jom kita mulakan dengan satu paradoks yang memang luar biasa. Tentera Mongol kan, kuasa terhebat dunia pada masa tu, mereka datang nak menakluk. Tapi... Akhirnya, mereka pula yang ditakluk. Macam mana boleh jadi macam tu kan? Macam mana tentera yang begitu digeruni boleh tertipu di tanah asing pula tu, di Jawa? Okey, cerita kita bermula dengan kedatangan satu kuasa yang seolah-olah tak boleh dihalang, datang dari utara dengan satu tujuan je, dendam. Jom kita tengok betapa besarnya ancaman yang tengah menuju ke pantai Jawa masa tu. Cuba bayangkan eh, 20,000 tentera dan bukan tentera biasa-biasa tau. Ni tentera elit dihantar sendiri oleh Kublai Khan, cucu Genghis Khan. Jadi ini bukan rombongan biasa, ini memang satu angkatan penakluk yang serius. Dan diorang bukan datang jalan kaki, tak. Ada seribu buah kapal yang bawa mereka. Seribu! Itu armada paling besar pada zaman tu. Lautan pun macam terpaksa akur dengan kehendak Han. Jadi, kenapa semua ni berlaku? Apa puncanya? Puncanya, satu penghinaan yang tak boleh dimaafkan. Raja Kertanegara dari Jawa, dia pergi cop muka utusan Khan dengan besi panas. Bagi orang Mongol, benda ni satu kesalahan yang bayarannya cuma darah. Jadi, misi mereka sangat jelas, hukum Kertanegara. Tapi, kat sinilah plot twist dia bermula. Bila armada gergasi ni akhirnya sampai pada tahun 1293, orang yang diorang cari dah tak ada. Dah mati. Raja Kertanegara rupa-rupanya dah pun dibunuh oleh seorang perampas tahta nama dia Jaya Katuang dari Kediri. Habis, seluruh misi mereka jadi kelam kabut. Dan dalam kekecohan inilah muncul seorang watak. Seseorang yang nampak peluang di sebalik semua kemusnahan ni. Dan dia ada satu rancangan. Bukan setakat licik, tapi genius. Nama dia Raden Wijaya. Dia ni menantu kepada raja yang dah kena bunuh tu. Sumber-sumber lama kata dia ni seorang yang berlidah manis dan strateginya tajam. Maksudnya pandai cakap dan otaknya geliga. Dia nampak peluang kat mana orang lain cuma nampak masalah. So apa dia buat? Dia tak lawan pun tentera Mongol ni. Tentera yang datang nak serang bapa mertua dia. Sebaliknya, dia pergi melutut depan komander Mongol tu dan tawarkan satu deal. Lebih kurang macam inilah dia kata. Eh, kita ada musuh yang sama, Jaya Ketuang. Dialah yang bunuh raja yang kamu datang nak hukum tu. Apa kata, kamu tolong saya kalahkan dia dan nanti saya akan tunduk di bawah kuasa Bagi komander Mongol tu yang dah pening kepala jauh dari negara sendiri, tawaran ni nampak macam sempurna. Tapi apa yang dia tak nampak ialah apa yang tersirat di sebalik tawaran tu. Nampak kat luar, matlamat mereka macam sama. Tapi sebenarnya, agenda mereka langsung tak sama. Mongol datang nak balas dendam. Wijaya pula, dia ada cita-cita yang jauh lebih besar. Dia nak bina empire. Dan macam tu je, naga Cina dah termakan umpan. Tanpa sedar, tentera terhebat di dunia masa tu dah jadi buah catur dalam permainan Raden Wijaya. Okey, sekarang kita masuk ke bahagian paling klimaks dalam cerita ni, di mana pakatan ni akhirnya tunjuk belang. Senyuman yang nampak macam kawan akan bertukar jadi tikaman yang paling kejam. Dengan kuasa tentera Mongol di belakang dia, Kediri memang jatuh cepat. Jaya Katuang berjaya dikalahkan. Orang kata sungai berantas masa tu sampai jadi merah dengan darah. Jadi, tentera Mongol pun apalagi bersorak-soraklah misi dah selesai kan? Itu yang diorang sangka. Tapi masa diorang tengah syok raikan kemenangan tu ada satu realiti ngeri yang menanti. Macam yang sumber sejarah sebut, di sebalik senyuman Wijaya tersembunyi belatinya. Saat pengkhianatan dah tiba. Dan inilah dia, rancangan genius api kejam Wijaya. Empat langkah yang sangat sempurna. Pertama, dia buat helah dia dengan baiknya minta pengiring askar Mongol kononnya nak kutip ufti untuk Han. Kedua, diasingkan mereka. Dia berjaya pancing 200 tentera elit Mongol yang paling handal untuk berpisah dari pasukan utama. Ketiga, serang. Bila dah terasing, askar-askar Mongol yang tengah berseronok tanpa senjata ini diserang hendap dan disembelih habis-habisan. Dan akhir sekali, perangkap pasukan utama Mongol yang dah keliru dan hilang ketua diserang hendap dalam hutan tebal yang langsung diorang tak biasa. Cuba anda bayangkan sekejap, tentera terhebat dunia yang biasa takluk padang lumput yang luas tiba-tiba terperangkap dalam neraka hijau, hutan tebal. Dalam keadaan panik, rasa dikhianati mereka diburu macam binatang oleh orang yang sepatutnya jadi sekutu mereka. Dalam hutan tebal Jawa tu memang tak ada peluang lah. Apa lagi, mereka terpaksa lari lintang pukang balik ke kapal, beribu-ribu nyawa melayang dan yang lagi penting, maruah mereka tercalar teruk. Datang nak menghukum tapi balik dengan penuh kehinaan. Jadi, bila semua dah reda, apa yang jadi? Daripada abu pengkhianatan dan kekalahan Mongol ni, sesuatu yang sangat hebat, sesuatu yang kekal lama telah lahir. Di atas runtuhan tentera yang paling digeruni di dunia, Raden Wijaya membina tahtanya. Dan empire itu dinamakan Majapahit. Jadi inilah kuncinya yang kita kena faham macam mana empire ini boleh wujud. Ia bukan dimenangi dengan lawan depan-depan. Tak. Ia adalah kemenangan strategi yang tulen. Kemenangan dengan cara pinjam tangan musuh untuk bunuh musuh yang lain sebelum dia tikam tuan yang dia pinjam tu dari belakang sumber-sumber lama merumuskannya dengan sangat baik ini bukan sekadar perang biasa ini adalah seni tipu helah terhebat dalam sejarah nusantara jadi, persoalannya untuk kita renungkan ialah, adakah apa yang Raden Vijaya buat ni satu kelicikan yang melampau, atau satu kehebatan strategi yang tak ada tandingannya? Mungkin untuk bina sebuah empire yang agung kita perlukan kedua-duanya sekali. Terima kasih sebab mengikuti kupasan kita kali ini.